Benda dalam beg tu? Tak ada apa-apa, Mak. Eh, tak payahlah. Kenapa tak letak buku dalam beg? Memang tengok. Apa benda ni? Ringan je. Ada beg tak nak letak buku-buku. Kamu letak apa dalam ni? Kenapa benda Mak. Semua ni, Lil? Apa benda semua ni? Ha? Benda-benda yang tak berfaedah macam ni kau beli? Membazirkan duit bapak kau je? Ha? Mak, Lil beli semua benda ni pakai duit simpanan dia, bukan duit ayah pun. Jangan nak masuk campur. Sibuk je orang. Benda macam ni membuatkan kamu lagi bodoh tau. Dahlah bodoh. Geram itulah aku lah. Membazirkan duit bapak kamu. Memang nombor satu. Nah! Ku tahu hal